Kementerian Sumber Manusia memaklumkan jumlah pengangguran tahun ini meningkat berbanding tahun lalu. Menteri Sumber Manusia M. Saravanan berkata, angka berdasarkan laporan dibuat Jabatan Perangkaan pada suku kedua tahun 2020 itu menunjukkan peningkatan seramai 9,500 orang tahun ini. Kadar pengangguran adalah sebanyak 4.8%, iaitu seramai 768,700 orang. Walau bagaimanapun, pada Julai 2021 terdapat peningkatan bilangan penganggur seramai 9,500 orang, menjadikan jumlah penganggur bersamaan dengan 778,200 orang. Katanya pihak kerajaan sedang berusaha untuk memperbanyakkan peluang pekerjaan bagi mengurangkan kadar pengangguran. Kerajaan telah lebih menubuhkan Majlis Pekerja Negara ataupun MPN dengan sasaran perwujudan 500,000 peluang pekerjaan kepada rakyat. Di bawah Majlis Pekerja Negara, Kementerian Sumber Manusia dan Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi MDEC telah dilantik sebagai pengurusi bersama bagi pasukan khas ataupun pasukan petugas khas sumber manusia dan keusahawan. Katanya pasukan ini memainkan peranan dalam menyokong Majlis Pekerjaan Negara melalui objektif utama, iaitu meningkatkan penciptaan pekerjaan, memaksimumkan tahap pengekalan pekerjaan, membuat padanan pekerjaan, serta mengatasi pengangguran dan mengkaji serta merangka mekanisme pelindungan keselamatan bagi pekerja sendiri.